Jadi hari ini kita akan belajar cara bertayamum. Yes, mula-mula kita menghadap kiblat. Sekarang ni awak dah menghadap kiblat. Selepas menghadap kiblat, baca basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, selepas baca basmalah, kita buat tepukan yang pertama ke atas debu tanah. Okay, tipiskan debu tanah. Selepas itu, sapukan muka-muka daripada atas, yang turun bawah hingga ke tepi, turun bawah lagi. Okey, kemudian bersihkan sekejap. Bersihkan sikit. Okey, lepas tu buat tepukan yang kedua. Tipiskan debu. Sapu pada tangan kanan dahulu. Okey, turun bawah. Okay, pusing, pastikan kena ke seluruh bahagian dan tolak ke hingga ke ibu jari. Okay, ke sebelah kiri pula, turun ke bawah, pusing ke bahagian hadapan dan tolak sehingga ke hujung ibu jari. Okay, selesailah tayamum kita pada hari ini. Boleh faham? Boleh. Okey, terima kasih Najmi. Sama-sama.